Yang mahu mak pengusi Butiran uh, 060600 Jabatan Komunikasi Komuniti atau Pencakum sebanyak 25000 25578000 diperuntukkan untuk Jekom dalam penguntukan semula ini. Semua kita tahu asal usul Jekom ia adalah penjenamaan semula jabatan hal ehwal khas atau penjasa yang dilakukan oleh kerajaan PH 1.0 pimpinan Perdana Menteri ke-7 pada tahun 2018. Apakah tumpuan kerajaan PH 2.0 ataupun kerajaan PHBN pada hari ini? Apakah sebenar-benarnya tanggungjawab dan peranan mereka? Apakah misi, visi dan objektif yang ingin dicapai oleh JECOM dalam pentadbiran kerajaan campuran pada hari ini? Apakah tidak berlaku pertindahan tugas dengan Jabatan Penerangan yang juga berada di bawah Kementerian Komunikasi? Saya minta agar perkara ini diperjelaskan supaya peruntukan yang diberikan ini adalah peruntukan yang efektif dan bermanfaat untuk rakyat. Saya juga mohon penjelasan apakah perancangan dan modul yang JAKOM akan lakukan. Kerana nampaknya tidak terlalu jelas dan juga tidak juga terlalu menonjol. Ada ke tidak Jekom ini? Sedangkan bajetnya ada. Tahun lepas pernah viral dan rakyat menyedari kewujudan JAKOM tetapi bukan sebab kerja JAKOM tetapi sebab lain yang telah mencemarkan imej JAKOM iaitu isu skandal ENW. Dan adakah Jacob ini menjadi lidah resmi kerajaan ataupun menjadi lidah resmi parti politik kerajaan ataupun parti-parti politik dalam kerajaan. Perlu diingat supaya Jacob tidak menjadi lidah resmi parti politik atau menjadi alat propaganda semata-mata bagi berdepan dengan rakyat kerana peruntukan yang diberikan ini adalah duit rakyat dan juga duit pembayar cukai. Saya juga ingin bertanya berapakah jumlah kaki tangan Jacob? Apakah mereka merupakan lantikan politik boleh yang memat Timbalan Menteri perincikan kepada saya jumlah lantikan politik dan juga bukan lantikan politik dan pecahan mengikut kaum. Saya pernah sebut dalam perbahasan saya pada 6 November tahun 2023, tahun lepas, sewaktu perbahasan Belanjawan, berkaitan persoalan yang sama. Jadi saya ulang balik, saya ulang balik, adakah kerajaan bersetuju JECOM tidak memainkan peranan dan fungsi dengan baik dan dilihat gagal menaikkan imej kerajaan madani serta menerangkan beberapa permasalahan terutamanya dalam isu kenaikan harga barang kos sara hidup termasuk isu Palestin dan pembelaan kepada mereka. Oleh itu sekali lagi saya cadangkan saya ulang balik JAKOM perlu dibubarkan. Cukuplah dengan jabatan penerangan yang telah sedia ada juga berada di bawah Kementerian Komunikasi, kementerian yang sama. Kerana Jacob gagal menjalankan tugas dengan sempurna serta tidak berfungsi dengan baik, kerajaan boleh jimatkan perbelanjaan sebanyak 25 juta 578000. Jumlah ini yang berhormat Timbalan Menteri boleh disalurkan dalam bentuk subsidi kepada rakyat terutama di zaman semua mahal ini ataupun mahal dah ni. Itu saya yang mau pengusi. Okey sila. Ada masa lagi. Terima kasih Kolakrat, terima kasih. Puan Fungsi, saya nak tanya, perkataan Madani ini adakah sesuai dengan tindakan-tindakan kerajaan sekarang ini yang mana semuanya tidak bertepatan dengan apa yang saya faham perkataan Madani. Sila minta penjelasan daripada Kuala Kera. Semua boleh letak nama. Boleh gelarkan nama apa-apa. Tetapi tindakan itu perlu dizahirkan dengan nama yang baik itu. Jadi Madani perlu dizahirkan sebagai betul-betul Madani, sebagai negara bertamadun, tidak menzalimi rakyat, dan tidak mengkhianati rakyat. Terima kasih, Muhammad Pengusi.